Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal'aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sebelum kita kuliah, kita minta kerjasama daripada para jemaah untuk membacakan Al-Fatihah kepada saudara kita Dul Kifli bin Suri. Mudah-mudahan Allah Ta'ala meringankan segala apa yang dideritai dan menyampaikan segala hajat-hajat beliau. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Selalu saya mulakan dengan Alhamdulillah, supaya itu adalah merupakan kalimat-kalimat karamah yang dengan dia kita senantiasa beringat bahawasanya nikmat yang kita punyai bukanlah daripada kita, supaya kita mengingat bahawasanya yang memberi nikmat itu adalah tidak lain Zat yang Maha Tunggal, yang memberi, menciptakan segalanya dan memelihara. Maka jadilah kita orang-orang yang termasuk orang-orang yang baik, orang-orang yang selalu mengikut apa yang diperintahkan, apa yang dibawa oleh junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana yang nama manusia itu selalu lalai, selalu lupa, apalagi kalau bercampur gaul dengan orang ramai. Ada saja perkara yang tidak disenangi, maka itu kita selalu dianjurkan supaya menutup aib saudara-saudara kita, supaya jangan mengeluarkan perkataan, tulisan atau apa sebagainya, kelakuan yang tidak elok untuk dipertontonkan kepada orang lain, ataupun kita mengejek saudara-saudara sesama Islam kita. Kerana ini bukan berlaku di kalangan kita sahaja yang jahil, tetapi dia berlaku juga di kalangan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada sebuah kisah di mana Abu Zarin, kita tahu Abu Zarin adalah sahabat Rasulullah. Kemudian itu ada seorang sahabat lagi, Bilal bin Rabah, juga adalah sahabat Rasulullah. Tapi satu ketika itu Abu Zarin telah memanggil Bilal bin Rabah dengan satu panggilan yang sangat menghiris jiwanya. Dia kata, "Wahai Bilal, anak orang hitam." Jadi apabila Bilal mendengar panggilan daripada Abu Zar ini, dia tidak melawan, dia tidak membalas dengan perkataan yang tidak baik. Kenapa kamu memanggil dan menghina aku seperti demikian? Kerana dia mengetahui bahawasanya Abu Zarin juga adalah merupakan sahabat Rasulullah. Dia juga punya akhlak-akhlak yang baik, dia juga pernah berjasa kepada Islam dan sebagainya. Tapi dalam diam-diam hatinya tak dapat menerima, kerana sangatlah terhiris dengan panggilan seorang sahabat yang sepatutnya dia itu memelihara perkataan dan lidahnya daripada mengatakan sesuatu yang menyakiti hati sahabat lain. Dia datang bertemu dengan Rasulullah. Kemudian itu dia bercerita apa yang telah berlaku antara dirinya dengan Abu Zarin. Berubah muka Rasulullah, nampak dia tidak senang dengan perkara yang berlaku. Walaupun itu hanya satu perkataan yang kalau kita kata, alah gurau-gurau saja, main-main saja. Rasulullah terus keluar daripada rumahnya ke masjid. Di dalam perjalanannya untuk menuju masjid itu, dia lalu di tempat Abu Zarin. Dia pandang Abu Zarin tapi tak disahutnya, tidak disapa. Abu Zarin apabila melihat perubahan wajah Rasulullah, dia sudah rasa bahawasanya Rasulullah tidak senang kepadanya. Lalu cepat-cepat dia bertemu dengan Rasulullah, minta maaf kepada Rasulullah seandainya ada kesalahan yang dia tidak sadar. Rasulullah kata, "Kenapa kamu mengatakan demikian kepada Bilal? Bukankah Bilal itu juga sahabat aku? Dan kamu juga sahabat aku.
Kenapa di antara kamu tidak mau berbaik, iaitu tidak mau mengatakan memelihara lidah supaya memuji sahabat-sahabat kamu yang lain? Janganlah keluarkan perkataan yang tidak senang didengar oleh orang yang mempunyai diri. Orang semua tahu dia hitam, tapi tak usahlah dikatakan dia hitam. Orang tahu kalau keadaannya itu, seluruh orang pun tahu dia jahat, tapi tak mau keluarkan perkataan jahat itu kepadanya. Dia menangis di hadapan Rasulullah. Dia sadar apa yang dia lakukan, walaupun hanya kalau pada pandangan orang sekarang ini kecil saja. Kerana sekarang kalau kita lihat, bukan kata mengata yang demikian, mengata yang lebih buruk daripada itu. Mengeluarkan perkataan-perkataan kejahatan orang, aib orang sudah jadi kebiasaan. Tidak cukup dengan lidah, dengan pena, tulis masuk surat khabar, kurang surat khabar, masuk dalam Facebook, kurang Facebook, masuk apa-apa lagi. Bukan satu dua orang yang mengetahui, malah seluruh dunia boleh tahu. Ini akibat daripada orang-orang yang moden, yang selalu pakai benda-benda moden ini, yang tidak sadar bahawasanya dia telah menceritakan keburukan orang lain. Sedangkan ini saja, hanya mengatakan dengan lidah yang dengar cuma Bilal, bukan orang lain, sudah cukup parahnya di hadapan Rasulullah. Jadi dia minta Rasulullah mendoakan dia agar Allah Ta'ala mengampunkan dia, saking takutnya dia. Kerana itu takut nanti disebabkan dari sebab ketelanjuran lidahnya tak diterima amalannya oleh Allah. Lihat, ini perangai sahabat. Lalu kata Rasulullah, kamu bertemulah dengan Bilal. Dia datang, dia peluk kaki Bilal, bukan peluk tubuh badannya, peluk kaki, minta dia maafkan ketelanjuran lidahnya kalau memang itu akan menyakitkan hatinya. Lalu dia telah menempelkan mukanya ke tanah, iaitu pipi sebelah kanannya ditempelkan ke tanah. Kemudian dia kata, aku tidak akan mengangkat pipi aku yang terlekat pada tanah ini selama engkau belum memijak meletakkan kaki engkau di sebelah pipi yang lagi satu. Ini orang yang kaya hati, orang yang senantiasa mengingat kesalahannya dan menuntut maaf daripada orang yang dia buat salah. Ini yang dikatakan orang yang kaya. Kerana makna kaya itu bukan hanya terletak kepada pemilikan harta semata-mata, tetapi yang nama kaya itu adalah orang yang punya budi pekerti mulia, yang apabila bersalah cepat dia minta maaf, dan apabila dia dimintaki maaf oleh orang, dia cepat memberikan kemaafan. Apa yang dibuat oleh Bilal? Bilal menundukkan kepalanya, bukan dia meletakkan kakinya, tetapi dia mencium bertalu-talu pipi saudaranya Abu Zarin. Dia angkat kepala itu perlahan-lahan, kemudian tu dipeluk tubuhnya. Dia saling bermaafan antara satu sama lain, tumbuh satu kasih sayang yang sangat hebat di antara sahabat Rasulullah. Adakah kasih sayang seperti demikian itu akan kita perolehi sekarang ini, zaman ini, di antara sahabat ataupun saudara-saudara sesama Islam kita? Contohilah mereka, kerana mereka adalah generasi pertama yang menerima Islam dengan susah payah kerana hambatan daripada orang-orang Quraisy jahiliah. Mereka yang dididik hatinya langsung daripada firman dan sabda Rasulullah, kerana Rasulullah berada di tengah-tengah mereka. Wujudkanlah sekarang ini rasa kasih sayang kita, sebab kasih sayang itulah yang akan membuat Allah Ta'ala menurunkan rahmatnya kepada umat Islam keseluruhannya. Kita sudah banyak sekali terpesong lalai kita kepada sahabat-sahabat kita sendiri, kepada saudara-saudara kita sendiri. Kita lebih memuliakan musuh kita daripada kita memuliakan sahabat dan kawan-kawan kita. Kita lebih percaya kepada orang-orang yang membuat onar, yang mahukan Islam itu hancur, berbanding dengan orang-orang yang jujur, yang hendakkan Islam itu tetap dipersada mata Allah ataupun pandangan Allah. Inilah yang dikatakan orang-orang yang senang memberi maaf dan senang menerima maaf. Kerana orang-orang seperti Abu Zarin, Bilal bin Rabah,
adalah yang dikatakan oleh Rasulullah yang akan dapat minum air daripada telaga Al-Kautsar, yang satu kali minum tidak akan dahaga selama-lamanya. Airnya putih seperti susu, maka tidak akan dia dahaga. Tidakkah kita yang sekarang ini menginginkan minuman seperti yang demikian? Ambillah iktibar daripada kuliah zuhur hari ini, kerana saya gantikan orang. Jadi saya akan sambung apa yang di dalam perbincangan kitab Nafasur Rahman, iaitu beberapa ayat yang akan kita bentangkan sebagai hujah bahawasanya permasalahan yang dibincangkan adalah adakah kita patut meminta tolong kepada selain daripada Allah. Yang ada orang minta tolong kepada kuburan para awliya, minta tolong kepada para anbiya, minta tolong kepada orang-orang mukminin yang lain. Adakah yang sedemikian itu merupakan syirik, iaitu kita tidak minta langsung kepada Allah, kita minta selain daripada Allah? Maka kita seharusnya lebih peka di dalam memperbincangkan soal ini, kerana kenyataannya apabila kita susah, kita datang bertemu dengan teman sesama Islam kita, walau dengan orang yang bukan Islam juga kita datang minta tolong. Itu kenyataan yang berlaku. Kita sakit, kita pergi doktor, kita tak ada duit, kita pinjam sama orang, minta tolong sama kawan-kawan kita. Kita di dalam apa sahaja keadaan selalu berantara satu sama lain. Tidak pernah kita sendirian. Senantiasa ada orang yang akan menolong kita. Kerana itulah merupakan apa yang telah dikatakan sebagai kehidupan manusia yang dijadikan oleh Allah Ta'ala. Malah binatang juga terkadang kala menolong kita. Jadi adakah ini yang dikatakan syirik? Sebab itu apabila kita melihat satu keadaan di mana orang minta tolong kepada selain Allah, kita kena kaji dalam-dalam. Adakah namanya seorang mukmin itu akan meletakkan satu benda lain ataupun satu makhluk lain yang setara dengan kekuasaan Allah? Semua orang tahu, yang namanya orang mukmin tahu bahawasanya pertolongan yang hakiki adalah datangnya daripada Allah semata-mata, tidak lainnya. Tapi apa hal pula yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam beberapa ayat? Sebahagian ayat mengatakan walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Dan bagi Allah itulah kekuatan. Izzah makna kekuatan, dari perkataan aziz, perkasa. Wali rasulihi, dan kekuatan itu juga adalah bagi rasulnya. Walil mu'minin, dan juga bagi orang-orang mukmin. Walakinnal munafiqina la ya'lamun, akan tetapinya orang-orang munafik tiada mengetahui. Kalau al-izzah itu ada pada Allah, kita tahu bahawasanya Allah adalah kuasa mutlak. Allah yang menjadikan, Allah memelihara, Allah menolong, Allah memberikan rezeki kepada seluruh makhluk yang diciptakan. Kalau kekuatan itu ada pada Rasulullah, maka Allah Ta'ala telah memberikan mukjizat kepada Rasulullah. Dengan mukjizat tadi beliau itu akan dapat berdakwah dan menundukkan orang-orang yang tidak percaya kepada keesaan Allah Ta'ala. Datangnya dari siapa? Ya daripada Allah. Tetapi kita tak mengatakan bahawasanya mukjizat Rasulullah itu datangnya daripada dirinya. Kita tidak mengatakan bahawasanya Rasulullah yang menciptakan mukjizat. Faham kita bahawasanya yang diberikan oleh Allah kepada dia adalah mukjizat yang untuk digunakan untuk berdakwah kepada orang-orang yang belum lagi Islam. Kalau kekuatan itu jatuhnya kepada orang-orang mukmin yang kita kata para awliya yang telah diberikan keistimewaan oleh Allah adalah sebagai karamah, adakah yang minta karamah, yang jadikan karamah itu para awliya? Tidak. Para awliya tak tahu apa yang bakal terjadi. Para awliya menyerahkan segala-galanya kepada Allah. Jadi kalau kita minta Rasulullah doakan kita, kita minta Rasulullah supaya berdoa kepada Allah supaya menurunkan hujan ketika di dalam keadaan kemarau, bukanlah Rasulullah kita letakkan di samping Allah ataupun setara dengan kekuasaan Allah.
Dan apabila kita minta doa kepada awliya Allah, tidak kira sama ada keadaannya itu masih hidup ataupun sudah meninggal dunia, sudah wafat, kita tidak pernah meletakkan awliya ini sama caranya dengan kekuasaan Allah. Kita tidak mengatakan bahawasanya awliya tadi yang akan memberi bekas ataupun akan memberi mudarat, manfaat kepada apa yang kita berdoa kepadanya. Dia hanya sebagai dikatakan tawasul saja. Ini semua orang sudah faham. Dan apa lagi ayat-ayat yang lain, sebagai ayat yang lain, innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu, hanya saja wali penolong kamu adalah Allah, Rasul dan orang-orang yang beriman. Ini ayat lain tapi bunyinya hampir sama. Yang tadi diberikan kekuatan oleh Allah Ta'ala kepada orang-orang pilihan Allah. Kemudian tu Allah Ta'ala mengatakan yang memelihara kamu, iaitu yang menolong kamu adalah Allah, Rasul dan orang-orang beriman. Jadi apabila kita mengatakan syirik, apabila kita meletakkan doa permintaan kita kepada wali ataupun doa melalui Rasulullah, kita mengatakan bahawasanya Rasulullah yang menciptakan dan yang menjadikan. Kita kata awliya ini yang memberi dan meniadakan. Itu yang kita kata syirik, iaitu dia telah menempatkan orang lain makhluk bersama-sama dengan kekuasaan Allah Ta'ala. Ini semua orang faham. Tapi tidak ada yang mengatakan bahawasanya ayat ini adalah bertentangan daripada kehidupan yang kita lalui. Kerana memang apa yang kita lalui kehidupan ini, kita minta tolong sama orang. Kita minta tolong kepada orang yang kaya ketika kita memerlukan zakat. Adakah itu juga merupakan syirik kerana kita minta tolong sama dia? Kita sakit pergi doktor, ada juga syirik kerana apa? Kita minta tolong kepada manusia untuk menyembuhkan penyakit kita. Apabila kita pergi doktor, tidak ada satu orang mukmin yang sejati yang akan mengatakan bahawasanya doktor inilah yang menyembuhkan saya. Tidak. Kerana kita menjaga akidah kita yang diajarkan oleh junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertolongan hakiki hanya datang daripada Allah. Allah Ta'ala yang mengizinkan apa saja usaha yang dijalankan oleh doktor, yang dijalankan oleh orang-orang kaya untuk menolong kepada orang-orang miskin, doktor untuk menyembuhkan orang-orang yang sakit, hanya sebagai pertolongan idafi, sandaran kepada pertolongan hakiki Allah. Allah yang mengizinkannya sembuh-sembuh. Kalau Allah tidak mengizinkan, berapa banyak doktor yang kita cari pun tidak akan dapat menyembuhkan kita. Ini hakikat daripada keimanan seorang mukmin. Ada lagi ayat yang lain, wal mu'minuna wal mu'minat, orang-orang mukmin laki-laki dan orang-orang mukmin perempuan, ba'duhum awliya'u ba'd, mereka itu setengah antara setengahnya menolong antara satu sama lain. Ini ayat wasalihul mu'minin. Maka sesungguhnya Allah itu adalah penolong kamu, wa Jibril, malaikat Jibril, wasalihul mu'minin, dan juga orang-orang saleh daripada kalangan mukminin, wal malaikatu ba'da zalika zahirun, dan malaikat-malaikat lain juga adalah sebagai penolong kepada umat manusia. Macam mana nak diletakkan ayat ini? Macam mana mau difahamkan ayat ini? Kalau kita kata Allah Ta'ala itu sebagai penolong, kita akan memaknakan bahawasanya itu adalah merupakan pertolongan hakiki, tidak datang daripada yang lain. Tapi kalau Allah Ta'ala sendiri yang mengatakan wa Jibrilu, maknanya izin Allah memerintahkan malaikat Jibril untuk menolong umat manusia, khusus mukmin. Buktinya apa? Buktinya pada perang Badar, siapa yang menolong orang-orang Islam untuk memenangi peperangan tersebut? Kita tahu orang-orang kafir Quraisy telah mengumpulkan 1,000 bala tentera yang cukup dengan berkuda dan bersenjata penuh. Sedangkan kita orang-orang Islam hanya ada 313 saja, itu pun senjatanya tidak cukup, semua serba kekurangan. Yang ada pun adalah orang-orang yang agak berusia. Tapi kenapa Allah Ta'ala menurunkan sampai 1,000 malaikat
yang dikatakan tadi wal malaikatu ba'da zalika zahirun, berserta dengan dikepalai oleh malaikat Jibril. Malah malaikat Jibril diberikan oleh Allah Ta'ala seekor kuda yang tangkas untuk ditunggangi. Kenapa Allah Ta'ala turunkan sampai 1,000? Walhal kalau Allah Ta'ala nak membinasakan satu kaum, Allah Ta'ala hanya cukup untuk antara 1 atau 2 orang malaikat. Malaikat Jibril saja kalau diantar sudah cukup untuk menebalikkan satu negeri, sebagaimana yang berlaku dengan kota Sodom dan Gomorrah. Diterbalikkan hanya 1 orang malaikat saja yang bekerja, tidak sampai 1,000. Tapi kenapa di dalam perang Badar Allah Ta'ala turunkan begitu banyak malaikat? Malah ada yang mengatakan bahawasanya malaikat-malaikat ini dijadikan khusus oleh Allah Ta'ala untuk menolong perjuangan orang-orang Islam. Bukan hanya dulu, sampai sekarang ini malaikat ini bersusun-susun, bersaf-saf di antara langit dan bumi. Setiap diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka akan pergi. Dengan izin Allah, mereka adalah merupakan yang akan menolong orang-orang mukmin di dalam setiap peperangan. Kita akan tanya kepada diri kita sendiri, apa sekarang sudah tidak ada malaikat yang akan menolong orang-orang mukmin di dalam peperangan mereka, sampai Iraq jadi kalah, sampai Suriah jadi begitu, sampai Palestin juga hancur? Kita jangan tanya di mana adanya malaikat yang tidak menolong kita, tapi kita tanya diri kita sendiri. Apa mukmin sekarang ini lebih baik daripada mukmin pada zaman Rasulullah dulu? Kalau zaman-zaman sebelum Rasulullah, iaitu nabi-nabi yang terdahulu diutuskan oleh Allah, hanya mereka saja yang ditugaskan untuk menyampaikan agama Allah, tidak kepada umat mereka. Sedangkan apabila Allah Ta'ala memerintahkan Nabi Musa AS untuk berdialog dengan Fir'aun, oleh kerana Nabi Musa tidak fasih di dalam lisannya, dia minta bantuan daripada Allah untuk menjadikan saudaranya Harun sebagai pembantu, sebagai juru cakapnya. Allah Ta'ala melantik Harun jadi Nabi, baru ditugaskan menemani Nabi Musa AS untuk berdialog dengan Fir'aun. Ketika Nabi Musa mau menyeberangi laut, iaitu Laut Merah, sebelum lagi dia itu dapat membelah laut dengan tongkatnya, sampai di tepi laut itu tentera Fir'aun sudah hampir kepada mereka. Orang-orang yang mengikut Nabi Musa AS ketakutan bagaimana untuk kita lepas daripada cengkaman Fir'aun. Apa yang Nabi Musa jawab? Janganlah bimbang, Allah berserta dengan aku. Tetapi apabila Nabi Muhammad SAW berada di dalam gua ketika mau berlakunya hijrah daripada Mekah ke Madinah, beliau bersama-sama dengan Saidina Abu Bakar. Apa dia kata kepada Saidina Abu Bakar ketika kebimbangan itu ada? La tahzan, innallaha ma'ana. Janganlah takut, janganlah bimbang, kerana Allah Ta'ala bersama dengan kita. Kenapa ada Nabi yang gunakan perkataan kita dan ada Nabi yang hanya mengatakan aku? Ini menunjukkan kemuliaan umat Muhammad. Setelah dia beriman kepada Allah dan Rasul, dia ditugaskan untuk menyampaikan risalah kerasulan ini kepada yang lain. Sebab itu umat Muhammad adalah pewaris daripada Anbiya yang menyampaikan seruan agama Tauhid kepada seluruh umat yang lain. Berapa banyak orang yang terlibat di dalam peperangan Badar? 313 orang Islam.
Tetapi Allah Ta'ala turunkan 1000, kerana yang 1000 ini adalah merupakan tiap-tiap satu di antara mereka itu bertanggungjawab, nilainya sama dengan Nabi-Nabi yang menyampaikan risalah mereka. Sebab itu malaikat yang turun itu ramai berbanding dengan Nabi-Nabi sebelumnya. Apabila nak dihancurkan umatnya, hanya seorang saja malaikat yang diutus. Dan malaikat Jibril ketika itu dapat dilihat oleh orang lain, bukan hanya Nabi satu orang. Dan di dalam peristiwa itu ketika perang berkecamuk, ada di antara mereka yang melihat kepala putus, tangan putus daripada tentera-tentera orang-orang Quraisy jahiliah, tetapi tidak nampak siapa yang telah memenggal kepala mereka. Ini menunjukkan bahawasanya keterlibatan para malaikat adalah merupakan penolong kepada orang-orang mukmin, sebagaimana yang telah disebutkan oleh Allah Ta'ala. Ini daripada Allah mengatakan malaikat menolong manusia. Dan kalau kita minta tolong malaikat juga, sebagaimana terbaliknya ayat ini, iaitu tentu diharuskan oleh Allah Ta'ala dengan izinnya. Dan ini bukan berlaku zaman Nabi SAW saja, dia berlaku juga kepada zaman yang sekarang ini, iaitu ketika bergolaknya Chechnya. Chechnya kita tahu ada pejuang-pejuang jihad yang menentang Rusia ketika itu. Kerana ada satu cerita yang telah saya terbaca, iaitu pejuang-pejuang Chechnya ini satu ketika dia di dalam perjalanan melalui sebuah bukit yang namanya Grozny. Bilangan mereka tidak ramai, dan waktu itu adalah musim sejuk. Mereka tidak punya pakaian yang sempurna, malah alas kakinya pun tidak sempurna untuk menahan daripada kesejukan. Tiba-tiba sedang di dalam perjalanan itu malam hari, mereka telah melihat helikopter daripada tentera Rusia menurunkan beratus-ratus tentera Rusia. Dan mereka di dalam hati sudah mengatakan bahawasanya kalau mereka diserang oleh tentera Rusia ini, maka semuanya akan syahid, tidak akan ada yang tinggal. Malang lagi bertambah, iaitu tentera-tentera Rusia ini telah diturunkan di atas bukit yang lebih tinggi daripada tentera-tentera Chechnya ini, iaitu pejuang-pejuang jihad Chechnya. Jadi dia kata bagaimana untuk kita dapat memerhatikan orang-orang ini dengan jelas, kerana kita duduknya di bawah dan mereka itu di atas. Tiba-tiba kita dengar suara tembakan. Kata orang yang menceritakan kisah ini, dengar suara tembakan, tapi tembak itu tidak tembak ke bawah. Walhal kita semua ini, pejuang-pejuang jihad Chechnya itu ada di bahagian bawah bukit, iaitu di tempat yang lebih rendah daripada di mana orang-orang Rusia tenteranya itu didaratkan. Tapi mereka menembak ke atas. Tentera Chechnya tak nampak siapa yang dia tembak. Tiba-tiba semuanya sunyi sepi. Tak berapa lama kemudian tu senyap. Jadi di antara mereka kata, siapakah yang akan pergi menyiasat? Saya hanya memerlukan 7 orang, kata komander daripada pejuang-pejuang jihad tersebut. Semuanya angkat tangan, semuanya mau, kerana semua ingin mati syahid. Ini ada juga tentera-tentera yang sekarang ini yang memperjuangkan Islam, dan mereka oleh kerana taat dan kuatnya keimanan mereka, itulah yang layak mendapat pertolongan daripada malaikat. Tapi dia ambil cuma 7 orang saja. Mari kita mendaki, naik ke atas di mana tempat mereka nampak orang-orang Rusia itu didaratkan, diturunkan daripada helikopternya. Apa yang mereka nampak? Semuanya berteriak Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teman-teman yang di bawah itu terus ikut naik, mau tahu apa yang terjadi, apa yang melekat. Beratus-ratus tentera Rusia sudah tidak punya kepala. Walhal senjata mereka masih di tangan, peralatan-peralatan tenteranya masih melekat pada badan, tapi kepalanya semua sudah tanggal, darah bersimbah.
Tidak ada satu senjata pun yang dapat dilihat apa yang telah membunuh mereka. Lalu komander ni kata ini adalah pertolongan daripada Allah. Barangkali yang mereka lihat dan mereka tembak ke atas itu adalah malaikat-malaikat yang sedang diturunkan oleh Allah untuk menolong kita pejuang-pejuang Chechnya. Ingatlah saudara-saudara, kita kena kembali kepada semangat jihad orang-orang Islam yang dahulu. Kita kena ubah kita punya kesalahan-kesalahan kepada kebaikan-kebaikan. Kita kena jaga maruah dan aib saudara se-Islam kita. Kita kena taat menjalankan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Ta'ala dengan seikhlas-ikhlasnya hati kita. Ingatlah bahawasanya Allah Ta'ala tidak akan memberhentikan para malaikat yang diciptakan khusus untuk menolong semua pejuang-pejuang jihad Islam. Kalau kita masih di dalam keadaan seperti macam ini, bagaimana malaikat-malaikat ni akan diturunkan? Ini baru saja satu saja yang saya ceritakan. Ada banyak yang saya baca tentang keistimewaan pejuang-pejuang jihad ini yang ditolong oleh para malaikat, yang disaksikan oleh sebahagian daripada pejuang-pejuang yang terlibat di Suria, di Palestin. Banyak ceritanya. Tapi oleh kerana ketersekatan masa dan ini baterinya pun sudah mau habis, ini recordingnya tak cukup, jadi saya berhentikan sampai sini lagi. InsyaAllah kalau ada kesempatan kita akan sambung, kerana kitab Nafasul Rahman ini sangat baik untuk kita jadikan sebagai satu pelajaran, ya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa memberikan keampunan kepada dosa-dosa yang banyak kita lakukan. Tidak tahu sempat ke tak sempat umur yang ada ini untuk kita minta keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin, bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sya'ulillahil Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil ahwal wal afat wa taqdi lana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at wa tarfa'una biha indaka darajat wa tuballighuna biha asal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.